我可以不开心，我可以好奇，这好奇啊。Dengan bahasa kau memang yang sama Puji dan memujanya Dilindung dan dibuka Rahsia kan tetap rahsia Indah bukan rupa harum bukan bunga Manis bukan melawakan Panas bukannya barang Cinta kan tetap cinta Sejak aku kenali Terang bukan siang, sejuta terbilang
terasa rindu tak terkata asyiknya cinta. Gelap bukan malam, terang bukan siang. Korang tak ada gift ke nak bagi abang Bagio? Yang tadi kek apa tadi yang lebih? Bagilah satu. Nak follow saya pergi kat sini IG. IG Bagio MY. BAGGIO MY. Nak order boleh lah. Order tu. Boleh order kat saya lah, tanya Yati je lah. Boleh. Okay bang. Okay, thank you very much. Thank you. Okay, take care everybody. Assalamualaikum.